Assalamualaikum. Ini adalah vintage G-Shock model DW9500. Ya, 9500. Pak. DW9500. Okey, model 2163. Made in Malaysia, memang rare punya. Okey. Features dia dark blue bezel, silver ring, bezel ring, G light button warna hitam, tulisan G warna yellow. Okay, set button grey, wing grey. Lepas tu pen, velcro pen juga ni warna hitam, dark grey, dark blue. Okay. Dia jenis yang masuk macam ni. Okay. Dan letakkan kat sini. Itu baik dah. Kita tengok dia punya backlight, blue backlight. Okay, itu antara features dia. Function dia ni regular timekeeping. File ni telememo ni. Tengok apa benda ni. Betul lah. Untuk simpan data. Okey. Untuk simpan nombor telefon, untuk simpan data-data ni ya. Lagi alarm, function alarm, stopwatch dan tengah alarm stopwatch. Okey, countdown timer tak ada. Alarm stopwatch. Ni lah kot. Ni timekeeping. Ni file alarm. Okey, itu dia punya function. DW9500 made in Malaysia. Tengok punya kondisi masih mulus, cun kondisi. Ni pen biasalah, ada buku sikit ni. Dikasih bakar dengan apa, lighter dia hilang lah benda ni. Semua original parts lagi, cantik lagi eh. DW9500. Band dia memang special sikit. Okay, untuk cara setting apa semua, nanti jangan lupa subscribe YouTube Zastore. Sekian, terima kasih.